sebuah kenangan tentang diri seorang guru, tentang apa yang membuatku sudah bersyukur atas semua ini. Takkan habis sejuta lagu untuk ceritakan jasamu, kan teramat panjang puisi untuk meluahkan rasa ini. Terima kasih kami ucapkan atas segala budi yang kau berikan, karena telah kau habiskan sisa hidupmu mencurah ilmu. Patah tumbuh hilang berganti, namun tak mungkin sepertimu. Dapatkah lebih indah dari yang ku punya saat ini? Akan selalu di dalam hati semua kenangan yang terpatri. Tetap cantik raut wajahmu walau sudah bersara dulu. Terima kasih kami ucapkan atas segala budi yang kau berikan, karena telah kau habiskan sisa hidupmu mencurah ilmu. Telah tamat sudah perkhidmatanmu, kini tiba masa engkau berlalu. Namun jika merindu, kami setia menantikanmu. Dirimu permata hatiku. Bila musim berganti sampai waktu berhenti, walau jauh di hati, kami tetap di sini. Terima kasih kami ucapkan atas segala budi yang kau berikan, karena telah kau habiskan sisa hidupmu mencurah ilmu. Telah tamat sudah perkhidmatanmu, kini tiba masa engkau berlalu. Namun jika merindu, kami setia menantikanmu. Namun jika merindu, kami setia menantikanmu.
tak bertemu lagi. Ku relakan dirimu pergi. Meskipun ku tak siap untuk merindu, ku tak siap tanpa dirimu. Ku harap terbaik untuk. Selamat cikgu, terima kasih untuk ilmu yang diberikan. Semoga ilmu yang cikgu curahkan kepada kami dapat kami manfaatkan dalam kehidupan kami. Kalau ada semua di ladang, boleh kami tumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita jumpa lagi. Baik. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Okay, selamat bersara, kami ucapkan kepada cikgu.
Semoga diberi kesihatan yang baik dan sentiasa dilindungi olehnya. Terima kasih juga kepada cikgu kerana mencurahkan ilmu pengetahuan kepada kami sepanjang 3 bulan kami berada di semester 1. Kami berjanji akan berusaha bersungguh-sungguh dalam peperiksaan STPM nanti. Jadi doakan kami semua supaya dapat keputusan yang cemerlang dalam STPM nanti. Terima kasih cikgu. Semoga dimurahkan rezeki. Terima kasih cikgu. Semoga sihat selalu. Bye. Selamat cikgu. Semoga sihat selalu dipanjangkan umur. Terima kasih kamu ajak kami. Bye. Selamat besar cikgu. Semoga dipermudahkan rezeki. Assalamualaikum dan salam persaraan buat Kak Asyah yang disayangi. Bunga cempaka harum baunya buat mandian sang puteri. Jasa baktimu tiada tanda tanya, sukar buat kami mencari pengganti. Walaupun yang patahkan tumbuh, yang hilangkan berganti, tetapi tidakkan sama dengan dirimu, Kak Asyah. Sesungguhnya kami akan rasa kehilangan apabila Kak Asyah bersara pada 27 Oktober 2022 nanti. Kerana Kak Asyah umpama kakak sulung yang sentiasa tenang dalam melayani kerenah adik-adik tingkatan 6 di pusat tingkatan 6 SMK Seri Serdak. Selain itu, kehadiran Kak Asyah di sekolah ini telah meningkatkan kecemerlangan pelajar terutamanya dalam subjek Bahasa Melayu. Terima kasih Kak Asyah. Saya mewakili guru-guru tingkatan 6 mengucapkan selamat bersara dan halalkan makan minum kami serta maafkan salah silap kami sama ada yang jelas atau tidak sengaja telah mengguris hati Kak Asyah. Kami doakan semoga Allah beri kesihatan terbaik dan Kak Asyah berbahagia bersama keluarga. Sekian, terima kasih Kak Asyah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terlebih dulu saya mengucapkan selamat bersara kepada sahabat kita Puan Asyah Nuria. Semoga selepas ataupun sepanjang persaraan ini beliau akan menjalani kehidupan yang lebih sihat, ceria dan bahagia. Saya juga mohon maaf di atas segala kesalahan, kesilapan ataupun kekurangan, kelemahan saya sepanjang saya berkawan baik dengan dia. Dia seorang sahabat yang sangat baik, boleh menerima saya seadanya dan boleh memahami kekurangan saya. Sebab itu kami menjadi sahabat yang baik. Okey. Itu saja. Semoga lebih bahagia sepanjang dan panjang umur, sihat selalu. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Especially kepada Kak Asyah yang tersayang. Selamat bersara, semoga diberikan kesihatan yang baik, umur yang panjang, diberikan rezeki dan berbahagia di samping tersayang. Kak Asyah, we love you. Thank you. Selamat bersara. Thank you.